Assalamualaikum dan selamat pagi, selamat datang ke Aizul Channel. Okey, macam biasa aku buat video mancing udang lagi. Sebab sekarang ni aku banyakkan ada video mancing udang lah. Sebab aku stop mancing baung dulu dengan patin. Kita tengok ya, ada rezeki tak ada rezeki. Apa pun terima kasih siapa yang support aku, siapa yang kecam aku, apa semua tu. Alhamdulillah bagi aku semangat. InsyaAllah kita cuba lagi. Semua tu rezeki daripada Allah SWT. Jom. Baik. Ada udang. Wah, hujan makin lebat. Tengok. Ini pun udang juga ni. Alhamdulillah. Tengok. Alhamdulillah. Ini pun udang juga ni. Aduh, tak lekat. Double strike ya. Alhamdulillah. Walaupun kecil tapi udang. Yang sebelah pun makan ya. Agak ini dulu. Udang telur tapi dia dah lepaskan telur. Ini pun makan. Alhamdulillah, sadur sikit. Ini sadur sikit kan. Alhamdulillah. Tengok. Ini pun makan kan tapi tak lekat yang kecil ni. Oh, ada. Ingat tak lekat? Triple strike kan. Akhir kat ni. Wah, jenggu juga. 3 jenggu. Jangan ini pun makan. Aduh, lucu. Triple strike kan. Aduh. Berubang. Triple strike. Satu dah terbuka. Alhamdulillah. Ini hari aku nak masak sambal udang tapi aku terlupa buat minyak. Aku dah separuh masak ni. Sekarang kita buat mana ada. Ini masakan cowboy. Aku masak sikit sebab aku seorang. Yang 2 orang ni tak jadi datang. Tadi aku bawa banyak sambal semua.
ajak ramai hari. Bau sedap. Aku buat nasi pun untuk 3 orang. Aku buat 3 bekas. Tapi sebabkan tak ada geng, jadi aku makan seorang. Aku masak seorang. Cili ni aku dah blender kat rumah. Dah siap-siap aku blender kat rumah. Kita makan. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dia udang semua aku tak gunting kan. Dah wasa unjang tengki tengok kalau ada balas boleh makan sekali dengan dia. Aku tunggu dia. Dia tak balas lagi, mungkin dia dah naik atas ke. Assalamualaikum guys, selamat petang. Okey, sekarang dah pukul 4.40 rasa 4.50 dekat pukul 5 dah. Aku patut larat. Alhamdulillah ini hari rezeki aku kat Sepakat. Pecatung sampai betul-betul lapuk. Alhamdulillah ini hari banyak makan pergi kecil-kecil lah. Sekarang saya besar kurang makan ini hari. Apa pun terima kasih support aku, like, share dan subscribe aku. InsyaAllah kalau ada rezeki habis PKP nanti, aku akan buat video baru dengan patin balik lah. Sebab aku main udang ni sebab PKP, aku radius 10 km dekat dengan sungai. InsyaAllah aku boleh mancing udang, tapi bawang tak boleh. Okay. Terima kasih banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi. Jangan lupa kita doakan supaya COVID dihindarkan, supaya COVID ni hilang daripada dunia lah. Supaya kita boleh buat aktiviti biasa semua balik. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera.